Terengganu FC menjuarai kejohanan empat penjuru Piala Menteri Besar Terengganu dengan kemenangan 4-2 ke atas TFC 2 dalam final di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah malam tadi. Skuad bimbingan Ifan Bakti Abu Salim itu terlebih dahulu menguji kubu pasukan adik menerusi sepakan percuma Lee Andrew Tak pada minit keempat yang ditepis Muhammad Syamiza Yusof. Aksi melawan ditunjukkan TFC 2 5 minit kemudian dengan gerakan 1-2 dimulakan Ahmad Taqiyuddin. Roslan gagal disudahkan dengan baik Muhammad Alif Fitri Jeffrey. Penyerang baru TFC Abdul Malik Ma'arif menjarikan gol pembukaan pasukannya selepas menolak masuk hantaran leret Kipre Ticece pada minit ke-16. Ticece, kapten TFC, menggandakan kedudukan 2-0 pada minit ke-35 hasil sepakan penalti selepas dia dijatuhkan Muhammad Hassan Basri. Aksi semakin rancak selepas rehat dengan Muhammad Syamiza cemerlang menyelamatkan pintu golnya daripada terus dibolosi pada minit ke-46 daripada perjumpaan Tak dan Muhammad Asri Samsudin. TFC 2 turut memperkemaskan rentak dan hampir merapatkan kedudukan pada minit ke-57. Namun sepakan jarak jauh Muhammad Fakhrul Razi Musa dinafikan Muhammad Sufian Rahman. Jaringan ketiga TFC hadir pada minit ke-64 menerusi pemain lincah Muhammad Faiz Nasir yang menerima umpanan TCC sebelum TCC meledakkan gol kedua peribadi 3 minit kemudian. Kubu mereka akhirnya bocor pada minit ke-72 selepas Bruno Junichi Suzuki melepaskan sepakan kencang dari dalam kotak penalti serta jaringan kedua daripada Akani Sande Wasio. Selaku juara, TFC membawa pulang trofi berserta wang tunai RM50,000 manakala TFC 2 terpaksa berpuas hati dengan RM30,000. Trofi disampaikan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman.